Yayasan Pelajaran MARA YPM menghantar 130 pelajar tajaannya ke Jepun dalam program pengajian tinggi Malaysia Jepun MJHEP. Mereka akan meneruskan pengajian ijazah sarjana muda selama 2 tahun dalam bidang kejuruteraan di 24 buah universiti awam dan swasta di Jepun. Pengerusi YPM Datuk Zahida Zarif Khan berkata program ini telah banyak membantu para pelajar Malaysia untuk melanjutkan pengajian di Jepun. Seterusnya mendapat peluang pekerjaan yang cerah selepas pulang ke tanah air. Beliau merangkap Naib Ketua Puteri UMNO berkata pelajar di bawah program MJHEP telah mendapat biasiswa penuh daripada kerajaan Malaysia sebanyak RM400,000 seorang bagi membiayai pengajian peringkat diploma dan ijazah sarjana muda. Untuk 52 juta ni seorang diperuntukkan sebanyak 400,000, yang mana 3 tahun dibuat di Jepun dan 2 tahun dibuat di Malaysia. Beliau ditemui pada majlis pelepasan pelajar kumpulan 5 ke negara Jepun di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. 70 orang adalah pelajar diploma kejuruteraan mekanikal, manakala 60 orang lagi pelajar diploma kejuruteraan elektrik dan elektronik. Dalam pada itu, pelajar dan ibu bapa yang ditemui melahirkan perasaan bersyukur dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada YPM dan kerajaan ke Jepun. Tanpa biasiswa ini, mestinya kami tidak akan mampu untuk melanjutkan pelajaran ke luar negara menggunakan duit kami sendiri. Tanpa bantuan kerajaan Malaysia ini, saya rasa tak adalah 130 orang ni untuk pergi ke Jepun. Saya harap anak saya akan belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai cita-citanya untuk mengubah nasib keluarga. 306 pelajar sedang melanjutkan pengajian dalam pengajian matrikulasi tahun 2 dan 2 universiti. 219 pelajar melanjutkan pengajian dalam ijazah sarjana muda di Universiti Jepun, 73 pelajar dalam ijazah sarjana dan 31 pelajar dalam ijazah kedoktoran.